Ini bukan untuk you all, ini untuk kita punya pengundi. Oh, Malaysia gini, rajin. Bukan, ini bukan pengundi. Saya pengundi orang Telau Intan. Ya, yang ini sana, yang pengundi sini. Boleh ambil ya? Ini Malaysia gini, tak apa. Tak apa, maksud tak apa. Tak boleh. Kita punya orang banyak-banyak spin. Orang memang kaki spin, dia tahu ya. Boleh nanti kalian pun. Hidup, ya? Dia datang, ya? Hidup. Apa? Oh, dia orang kuat ni. Saya panggil nama lain, lah. Oi, Tok Haji. Dabi, lah. Dabi, lah. Dah undi, lah. Kata lah, kan? Bye. Assalamualaikum. Salam. Salam. Baik. Dah. Kita sini. Bawa. Dah bawa anak daripada kumpul. Terima kasih. Tanya PDM.